Modus operandi yang digunakan oleh suspek ialah menjadikan golongan warga emas sebagai sasaran dengan menyamar sebagai pengarah urusan daripada pasar raya Terbabit dan menyatakan kepada mangsa bahawa mangsa telah memenangi peraduan yang berupa hadiah sebuah kereta pelbagai jenis. Mangsa kemudiannya akan diminta untuk menyerahkan kad kredit atau debit card serta lesen memandu bagi tujuan pendaftaran dan insurans bagi mendapatkan kenderaan tersebut. Okay. Sebanyak 46 laporan polis yang telah diterima oleh pihak Jabatan Siasatan Jenayah Komersial dalam tempoh tersebut yang melibatkan 7 daerah dalam Selangor, iaitu di Ampang Jaya, Kelang Selatan, IPD Kelang Utara, IPD Petaling Jaya, IPD Serdang, IPD Shah Alam dan IPD Subang Jaya, dan melibatkan jumlah kerugian sebanyak RM456,542. Okey. Pihak polis percaya kesemua kes ini didalangi oleh seorang suspek yang sama. Pihak polis juga menyarankan agar mana-mana individu yang pernah ditawarkan hadiah peraduan oleh suspek untuk tampil membuat laporan polis bagi membantu siasatan. Sebab terdapat beberapa hampasan kad ATM dan juga kredit card yang masih lagi kita tengah sorting. Sebab kita tengah bekerjasama dengan pihak institusi kewangan bagi mengesan pemilik-pemilik ini. Jadi kesempatan ini juga kita akan paparkan gambar suspek tersebut. Sekiranya mana-mana mangsa yang pernah menjadi mangsa, sila hadir ke mana-mana balai polis berdekatan untuk membuat laporan polis bagi membantu.